Okay, hari ni King CDP akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua resepi kelajuan untuk motor Honda C70. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu cuma takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Okey, hari ini King CDP akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua resepi kelajuan untuk motor Honda C70. King CDP akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua tentang resepi kelajuan untuk motor Honda C70. Okey, kali ini King CDP akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua resepi CDP spek 1 untuk Honda C70. Okey, jom kita tengok. Okey, untuk spek CDP 1. Okey, jadi sebelum ni King CDP bercerita tentang motor Honda EFI High Power. Dah habis dah. Dah sampai resepi spek 3 dah. Jadi kali ni King CDP buat pula untuk Honda C70. Okay, tanpa buang masa lagi, okay, jom kita tengok. Yang pertama, apabila tuan-puan ingin melajukan Honda C70, tuan tukar ni memang akan rasa pick up dan top speed lah. Akan bertambah sikit lah. Okay, pakai exhaust racing. Okay, pemilihan exhaust racing ada dua jenis. Satu open, satu cutting standard. Cutting standard CS lah. Okey, jadi kalau nak enjin tuan-puan tahan jangka panjang, pick up top bertambah, lepas tu tahan lama, tuan-puan ambil yang ni, jenis cutting standard. Tuan-puan boleh pakai yang TF5 punya lah. Tuan-puan nak laju sikit, ambil yang cutting standard. Kalau di pasaran banyak lah exhaust cutting standard ni. Tapi kalau nak ikut spek, nak pakai yang custom, boleh order dengan King CDP. WhatsApp ke 018-90-17-832. Okey. Jenis open ni yang jenis yang bunyi bum-bum-bum-bum. Macam exhaust buluh dah. Buat kita ceram dia kan. Jadi, exhaust open ni jenis yang pom-pom-pom. Yang tu tak sesuai. Yang tu cepat buang minyak. Tuan-puan punya minyak akan jadi cepat. Cepat makan lah. Jadi cepat habis. Sebab exhaust open ni dia tak ada simpan. Kalau macam CS ni, exhaust cutting standard ni dia ada simpan dalam kita punya engine tu. Dia ada simpan minyak dengan angin tu, kompres tu dia ada simpan. Jadi minyak tu dapat jimat sikit lah kan. Lepas tu tukar ni memang akan rasa pick up dan top speed. Okay, yang kedua, nak rasa laju lagi, spek CDP 1, tukar coil plug EFI. Pakai coil plug EFI, ada dua jenis coil plug. Satu coil plug EFI, satu lagi coil plug racing. Coil racing, CR coil racing. Jadi pecahan daripada CR daripada coil racing ni ada dua. Yang okey ni King CDP bagi. Satu yang brand Uma Racing. Satu lagi Tokahi. Okey, dua ni, tiga ni api kira kalau EF, kalau coil plug EFI ni kira api standard lah. Kalau macam coil racing Uma ni, api dia lebih sikit daripada yang standard. Jadi kalau nak grade, kalau bajet lebih sikit, ambil yang ni Uma lah. Uma ni dia grade yang A lah. Kalau Tokahi ni dia grade B. Jadi kalau okay, boleh pakai lah. Kalau tak rasa belum ada rezeki nak yang A, ambil yang B. Kalau ada rezeki yang A, ambil yang A. Tahan lama sikit kan. Jadi yang ni brand yang okay lah pakai. Memang sedap lah, api dia panjang. Jadi untuk menjadikan motor tuan-puan laju, perkara ini sangat penting lah. Satu dua ni kerana memang akan menjadikan motor tuan-puan laju. Okey, yang ketiga, setting angin. Setting carburetor lah. Setting carburetor. Okey, setting carburetor ni macam mana?
Okey, setting bahagian angin. Set angin, SA, set angin. Kira set angin tu, kira angin tu tutup sikit. Jadi minyak akan lebih sikit lah. Jadi macam angin tu jadi macam lebih sikit. Minyak tu jadi tak terlalu kering. Jadi jangan terlalu buka habis. Buka habis nanti minyak kering, dia buang habis. Jadi tuan-puan boleh cuba lah. Tak payah tukar minjet lah. Sebab blok kecil boleh kekalkan pakai carburetor standard. Memang rasa lah power dia tu kan, walaupun orang panggil apa, carburetor pacak, carburetor ke atas kan, pakai jantung tu. Memang power lagi pakai. Kalau pakai EFI, kenapa kita, persoalan dia, kenapa kita nak pakai carburetor EFI je? Okey, masalah dia blok kecil. Blok kecil, blok motor C70 ni kecil. Jadi apabila kita pakai EFI punya carburetor, minyak dengan angin terlebih. Apabila minyak dengan angin lebih, pembakaran tak sempurna. Apabila pembakaran tak sempurna, tak laju lah. Gitu ceritanya. Okey, jadi yang keempat ni paling penting, penentu pickup dan top. Set sprocket. Set sprocket. Okey, set sprocket ni kalau Honda C70 depan isi lah sprocket 14. Belakang boleh try 36, 37 atau 38. Okey, jadi kod untuk enjin C70 depan pakai 14. Jadi apabila sahabat-sahabat semua pakai size 14, belakang je adjust untuk dapatkan top speed lah. Contoh kalau macam pakai 36, enjin jadi macam berat, naik 37. Pakai 37 rasa macam mendak lagi, naik 38. Okey, jika pakai 37 dia macam mengurang sangat, boleh tukar 36. Kalau pakai 36 dia rasa macam mengurang, dia mengurang lagi, boleh turun 35. Apa-apa pun untuk untuk tahu kelajuan tuan-puan, kena tengok meter. Tak boleh main rasa-rasa. Kadang-kadang angin ni payah nak rasa kan. Angin ni kadang-kadang kuat, kadang-kadang slow. Jadi tuan-puan check meter. Kalau tak ada meter, tak hidup, pakai handphone lah. Mesti tuan-puan ada handphone kan. Kalau tak ada, contoh boleh pinjam kawan punya kan. Ajak kawan test sekali. Tapi jangan lupa pakai helmet. Test motor. Supaya keselamatan tuan-puan terjamin. Ingat, laju, ketahanan, keselamatan. Keselamatan yang pertama lah. Okey, jadi ini di antara untuk spek CDT1 untuk Honda C70. Sebab terlalu banyak orang komen, C70 bang, C70 kan, King CDT tolong buat. Jadi King CDT kongsikan lah. Okey, nanti video akan datang untuk spek CDT2. Memang lebih, orang panggil, memang dia punya modified tu akan lebih lagi lah. King CDT kongsikan kepada tuan-puan. Sebab macam kajian sprocket ni, sebab apa kita boleh tahu kod dia? Sebab King CDT dah biasa tukar. Persoalan dia macam tahu kan. Sebab King CDT dah biasa tukar. Pakai 14 tak ngam, pakai 13 tak ngam, macam tu kan. Tukar 15. Pakai 15 tak ngam, tukar 14. Lepas tu belakang pula tukar 36, 37. 38. Tak ngam, tukar 28. Jadi King CDT dah banyak plug and play, orang panggil apa, cuba dan cuba. Kita bukan main cakap pun. Kita bukan main bantai cakap tak. Kita mengkaji. Kita cuba-cuba. Duit memang banyak ke habis kat sprocket ni. Nak tahu. Tapi tuan-puan senang je dapat. King CDT dah bagi tahu kod. Tak perlu nak kaji macam-macam sprocket lah. Jadi untuk melajukan tuan-puan, ikutlah spek CDT1 untuk Honda C70. Jadi apabila tuan-puan ikut setting betul, insyaAllah akan berubahlah kelajuan tadi. Akan bertambahlah pick up dan top. Walaupun tak berapa banyak dia punya pick up dan top bertambah, tapi akan rasa perubahan kalau disetting dengan betul. Okey, setakat ini sajalah perkongsian King CDT tentang spek CDT1 Honda C70. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Dan jika belum tengok video King CDT yang sebelum ni, boleh tekan video di sebelah kiri ataupun tekan logo CDT untuk tengok video King CDT yang sebelumnya. Dan jika belum subscribe,
Boleh tekan subscribe sekarang di sebelah kanan bosku. Boleh tekan subscribe sekarang di sebelah kanan bosku. Oke, okay, kita doakan sahabat-sahabat semua berjaya dunia akhirat. Dan jika sahabat-sahabat semua yang menonton belum tulis motor apa yang nak sahabat-sahabat semua King CDT buat kongsikan resepi kelajuan, boleh komen di bawah sekarang. Komen dia di bawah sekarang, nanti King CDT akan check lah yang paling banyak King CDT buat dulu. Kena buat aturan sikit-sikit kan. Jadi kenapa King CDT asingkan Honda C70, High Power Dream, sebab nak bagi tuan-puan lebih kefahaman lah. Kalau bercampur nanti tuan-puan jadi macam, boleh pakai ke? Ni boleh pakai ke? Jadi nanti pening tuan-puan. Kesian kat tuan-puan kan. Jadi King CDT tak nak tuan-puan susah. Benda yang King CDT boleh senang kan, King CDT tolonglah. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu pendidikan kelajuan.